khairun min kathra alha. Dan Imam ahli jawatan kuasa masjid, muslimin hadirin muslimat hadirat, mudah-mudahan kita sama-sama dirahmati dan dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah, pada hari ini kita ditemukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam keadaan ada sahabat-sahabat kita yang masih lagi dipenjarakan, tidak boleh menunaikan solat Jumaat, dan ada juga mereka terpaksa melakukan tugas. Ada yang tertahan di kawasan-kawasan perumahan masing-masing. Tapi kita berkesempatan diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk berada di dalam rumah-rumah Allah Subhanahu Wa Taala ini. Dan sekalian, terlewat di Masjid Abdul Rahman Putra satu lagi, Kampung Limau, Sungai Limau. Apa jajan kuasa masjid heran. Patutnya orang lain. Tuan-tuan sekalian, alhamdulillah sampai juga lama dulu. Kulim ni sejarah lama. Tuan-tuan sekalian, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hari Jumaat, tuan-tuan sekalian, hari kita dijemput oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Idza nudiya lis-salati min yaumil jum'ati fas'au ila dzikrillah. Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan tentang bagaimana Allah Taala jemput kita ke rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita dijemput oleh Allah Subhanahu Wa Taala ke rumahnya, tuan-tuan sekalian, setiap langkah-langkah kaki kita akan dikira, akan dihapuskan segala dosa, akan ditambahkan ganjaran baik. Bila kita masuk ke dalam rumah Allah Subhanahu Wa Taala, di perjalanan kita, tuan-tuan sekalian, para malaikat akan mendoakan kebaikan kepada kita. Menjadi antara amalan para ulama, mereka akan datang dengan jalan yang lain dan akan pulang daripada jalan yang lain supaya memperbanyakkan saksi. Yang kedua, memperbanyakkan para malaikat yang mendoakan kebaikan kepada mereka. Tuan-tuan sekalian, antaranya bila mengingatkan kita dengan masjid pada hari Jumaat ini, tuan-tuan sekalian, di ketika PKP satu ketika yang lalu, tuan-tuan sekalian, ada mereka yang selalu datang ke masjid, sahabat-sahabat kita yang datang masjid, tapi bila tak boleh datang masjid, rasa resah, rasa gelisah, rasa macam-macam, tuan-tuan sekalian. Dalam banyak-banyak, ada para ulama, ada tuan guru kita ada menyebut bimbang, satu kebimbangan yang perlu ada dalam diri kita ialah kita takut kita ini Allah Ta'ala tak sudi lagi untuk menjemput ke rumah-rumahnya, tuan-tuan sekalian. Sebab apa? Sebab banyak benda dah berlaku di rumah-rumah Allah SWT. Jadi tuan-tuan sekalian, hari Jumaat, tuan-tuan sekalian, hari yang penuh barakah. Yang disebutkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, al-jum'atu wal jum'atu ila al-jum'ati kaffaratun lima bainahuma ijtanabatil kaba'ir. Jumaat dengan Jumaat adalah satu pengampunan dosa. Pengampunan dosa ini adalah satu benda yang besar, tuan-tuan sekalian. Sebab itulah para ulama anjurkan sangat-sangat kita daripada Khamis malam sampailah ke lepas maghrib nanti. Semalam ada satu kuliah membincangkan mana waktu afdal, waktu istijabah. Dia panggil waktu ijabah. Sama ada antara dua khutbah ataupun daripada selepas asar. Ada pendapat para ulama masing-masing. Yang pentingnya para ulama terlalu menyarankan kepada kita untuk kita memperbanyakkan doa. Para ulama juga ada dalam kalangan mereka yang kalau datangnya hari Jumaat, kalau datangnya berkumandangnya azan maghrib pada hari Khamis, maka akan rasa, ya Allah, sempatlah aku, ya Allah, untuk masuk hari Jumaat. Tuan-tuan sekalian, kenapa? Sebab hari Jumaat adalah hari pengampunan dosa. Pengampunan dosa ini, tuan-tuan sekalian, adalah satu perkara yang besar. Kenapa besar? Sebab pengampunan dosa ini adalah balasannya syurga. Syurga ini, tuan-tuan sekalian, tempat yang kita tidak boleh jual beli, tempat yang kita susah nak dapat, tempat yang Allah Ta'ala pilih orang-orang yang terpilih sahaja untuk mendiami syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Dan tuan-tuan sekalian, kafarah, keampunan dosa yang Allah Ta'ala sediakan pada hari Jumaat ini, tuan-tuan sekalian, adalah
satu perkara yang terlalu bernilai, tuan-tuan sekalian. Sebab apa bernilai? Sebab dosa yang kita lakukan itu akan menyebabkan hati kita akan tidak tenang. Tuan-tuan sekalian, kadang-kadang kita rasa kita ada unfinished business. Kita rasa ada benda yang tak selesai. Kita rasa huru-hara, gelisah dan sebagainya. Kenapa? Tidak lain dan tidak bukan antaranya dosa-dosa yang kita yang belum terampun. Sebab tu tuan-tuan sekalian, kita bersyukur sangat-sangat tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala masih lagi mengekalkan modal kita yang terbesar menurut Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, iaitu kehidupan. Kita masih lagi bernyawa untuk kita menebus diri kita, mendapatkan keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala ataupun sebaliknya. Maka tuan-tuan sekalian, hari Jumaat kita yakin akan datang pada diri kita. Setiap minggu akan adanya hari Jumaat, tuan-tuan sekalian. Apa benda yang kita patut buat pada hari Jumaat, tuan-tuan sekalian? Antaranya disarankan oleh para ulama berdasarkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man tawaddaa fa ahsana al-wudu'a thumma ata al-jum'ata fastami' wa ansit ghafara Allahu lahu ma bainahu wa bain al-jum'ati al-ukhra wa ziyadata 3 ayyam atau kama qala alaihi salatu wassalam. Tuan-tuan sekalian, antara yang disebutkan oleh para ulama berdasarkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, perlu kita sentiasa berwuduk dan memperbaikkan wuduk kita. Tuan-tuan sekalian, bila disebutkan tentang membaiki wuduk, tuan-tuan sekalian, tidak lain dan tidak bukan, tentulah kita kena usaha mencari satu kaedah wuduk yang sebiji macam mana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berwuduk. Sebab dipesan kepada kita oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, ahsanal wudu, perbaikanlah wuduk kita, tuan-tuan sekalian. Bila ahsana, memperbaikkan wuduk, membawa maksud proses memperbaiki wuduk. Tuan-tuan sekalian, selama ini kita menjadi hamba Allah Subhanahu Wa Taala, selama ini kita menunaikan solat, kita mengangkat wuduk dan sebagainya, mengangkat hadas kecil dan sebagainya, tuan-tuan sekalian, pernahkah kita tanya diri kita, betulkah aku basuh muka ini macam mana yang baginda Rasul basuh muka? Sedangkan dalam hadis-hadis yang lain, baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam menyebutkan kepada kita, sallu kama raaitumuni usalli, kamu solatlah sebagaimana kamu melihat aku solat. Kita mungkin, tuan-tuan sekalian, tak sempat bertemu dengan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, tetapi dalam kalangan kita ada para ulama. Para ulama yang diisytiharkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, al-ulama warathatul anbiya. Ulama adalah pewaris para nabi. Yang disebutkan oleh para ulama, warisan ulama kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, sehinggalah ada dalam kalangan ulama, antaranya Imam Asy-Sya'rani rahimahullahu taala, pengarang kitab Tanbihul Mu'tarrin fi manaqib ulama'i qarnul 20, antaranya ulama yang syaitan tidak boleh menyerupai mereka. Pewarisannya, tambah-tambahlah ilmu, tambah-tambahlah ma'rifah, tambah-tambahlah pengetahuan dan sebagainya. Maka tuan-tuan sekalian, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyarankan kepada kita, antara yang patut sangat kita memperbaiki wuduk. Membawa maksud yang lain, kita datang awal ke masjid. Dalam masa yang lain, kita beradab ketika kita berada dalam masjid. Sebab tuan-tuan sekalian, hari Jumaat adalah satu-satunya hari yang khusus kita dijemput oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Selain daripada Allah Taala jemput dalam, sehingga diletakkan oleh para ulama sebagai fardu kifayah menunaikan solat jamaah. Solat fardu kifayah itu juga disebutkan oleh para ulama, solat jamaah yang ditunaikan dalam tempat yang ditegakkan syiar, sama ada masjid atau surau. Sekira-kira para ulama menyebutkan solat jamaah yang tidak didirikan di masjid ataupun di surau, solat jemaah itu ditunaikan di rumah dan sebagainya, solat jemaah itu tidak melepaskan, masih lagi tidak melepaskan fardu kifayah sesuatu qaryah tersebut. Tuan-tuan sekalian, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyarankan kepada kita untuk
memperbaiki wuduk, tuan-tuan sekalian. Kita diajar oleh para ulama. Kalaulah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam kalau mengambil wuduk berbeza. Kalau baginda mengambil wuduk, kalau di tangkungan air berbeza, kalau air yang turun daripada atas berbeza. Adakah kita telah mengetahui perkara tersebut? Maka tuan-tuan sekalian, solat kita insya-Allah sah di sisi Allah SWT. Cuma bimbang kita tak dapat markah penuh apa yang kita buat sekarang. Bimbang-bimbang juga sebagaimana yang disebutkan oleh Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, ahli syurga, dalam kalangan ahli syurga ada dalam kalangan mereka menyesal kerana ibadat mereka tidak cukup banyak. Dah berada dalam syurga dah, masih lagi menyesal. Tuan-tuan sekalian, perasaan-perasaan ini tuan-tuan sekalian perlu ada dalam diri-diri kita masing-masing. Solat Jumaat, pada hari Jumaat tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala menjanjikan jutaan kehebatan. Mereka yang Allah Ta'ala jemput di akhir hari Khamis, di malam Jumaat, sehinggalah hari Jumaat, sehinggalah asar, tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala berikan jaminan untuk terlepas daripada azab kubur, tuan-tuan sekalian. Berapa ramai mereka-mereka yang terpilih. Mereka yang terpilih, Allah Ta'ala pilih mereka untuk dijemput olehnya pada hari Jumaat. Tuan-tuan sekalian, hari Jumaat kali ini tuan-tuan sekalian, marilah kita jadikan hari Jumaat yang lain daripada hari-hari yang lain. Berbetulan kita berada di bulan Safar, di bulan yang kedua dalam bulan-bulan Islam. Kita di awal tahun ini tuan-tuan sekalian, kita tolong pastikan ibadat kita selepas ini berbeza. Pada hari Khamis malam, kita dah bersedia dah untuk menyambut hari Jumaat. Ada dalam kalangan para ulama menyambut Jumaat dengan 10,000 solawat. Pada malam Jumaat, Khamis malam Jumaat, mereka tidak akan melepaskan peluang untuk untuk menyambut seruan Allah Subhanahu wa taala, sallu alaihi wa sallimu taslima, yang diucapkan oleh para khutbah. Setiap khatib yang berada di atas mimbar akan berpesan kepada kita, berselawatlah ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga diterangkan oleh ulama, salawat itu mengandungi banyak perkara. Antaranya pujian bagi Allah Subhanahu wa taala. Antaranya dalam masa yang sama kita memuji baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dalam masa yang sama kita memohon keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dalam masa yang sama kita mengundang kasih sayang syafaat daripada Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. Maka tuan-tuan sekalian, Jumaat selepas ini tuan-tuan sekalian, jadikanlah kafaratun lima bainahuma, menjadi satu pengampunan dosa pada hari Jumaat yang kita lalui selepas ini tuan-tuan sekalian. Kemungkinan kita akan bertanya, apa yang dosa yang banyak sangat kita buat? Kita nak minta ampun. Para ulama antaranya menyebutkan, antara dosa-dosa yang kita kadang-kadang kita tak sedar, antaranya kita kurang bersyukur dengan nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepada kita. Nikmat mata yang Allah Ta'ala berikan, banyak mana yang kita gunakan semaksimal mungkin. Syekh Abdul Qadir Al-Mandili rahimahullah ta'ala dalam kitab Penawar Bagi Hati menyebutkan bagaimana penggunaan mata untuk melihat Al-Quran. Kalau kita muhasabah, banyak mana yang kita baca Al-Quran. Kadang-kadang tuan-tuan sekalian sedih, sebut surah dalam Al-Quran, kita tak boleh nak ni. Kita tak boleh nak tahu, surah dalam Quran ke bukan? 114 surah tu tuan-tuan sekalian, kita cuba muhasabah diri kita. Kita boleh sebut berapa nama surah dalam Al-Quran. Kalau nama surah dalam Al-Quran kita tak boleh nak sebut tuan-tuan sekalian, hanya 114 ya. Kalau kita mengapai sehari satu surah 114, lebih kurang 3 bulan. 3 bulan lebih kita akan ingat semua surah. Tuan-tuan sekalian, baru tanya nama surah, kandungan Al-Quran, mana mata kita yang Allah Ta'ala berikan. Special sangat-sangat tuan-tuan sekalian. Ada guru kita pakat doa, mata dah bengkak, dah habis dekat 20,000. Kita doakan supaya disembuhkan oleh Allah SWT.
Mata Allah Ta'ala berikan, Allah Ta'ala beri ujian kepada beliau. Tuan-tuan sekalian, mata yang Allah Ta'ala berikan kepada kita, semaksimal mungkin mana yang kita guna. Kita guna untuk Al-Quran, ataupun kita guna untuk mencatat dalam majlis-majlis ilmu, ataupun kita gunakah sebagaimana disebutkan oleh Syekh Hamdul Qadir Al-Mandili rahimahullahu ta'ala, antaranya mata ini sepatutnya digunakan untuk mendatangi majlis-majlis ilmu. Tuan-tuan sekalian, baru mata, telinga yang Allah Ta'ala berikan, nikmat-nikmat yang lain yang Allah Ta'ala berikan, nikmat yang paling besar, iman dan Islam. Tuan-tuan sekalian, musim sekarang ni tuan-tuan sekalian, musim dulu pun lebih kurang, tapi musim sekarang ni senang lagi tuan-tuan sekalian untuk disebarkan perkara-perkara yang menjauhkan diri kita daripada mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Orang lebih suka rancangan-rancangan post-post WhatsApp yang boleh gelak, boleh seronok, boleh gelak, lucu, cerita pasal-pasal lain daripada ilmu dan sebagainya. Tuan-tuan sekalian, hari Jumaat kali ini tuan-tuan sekalian, jadikanlah diri kita sebagai manusia yang layak mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala adalah perkara yang mahal di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab keampunan ini tidak ada jual belinya tuan-tuan sekalian. Keampunan ini adalah syarat kelayakan untuk mendapat syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Maka tuan-tuan sekalian, waktu zuhur dah masuk tuan-tuan sekalian, kita akan sama-sama tunaikan solat Jumaat, dan janganlah terlepas peluang antara dua khutbah untuk kita memohon keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan tuan-tuan sekalian, berilah sedikit kelapangan selepas Jumaat tuan-tuan sekalian untuk memanjatkan doa. Sebab disebutkan oleh para ulama, antaranya waktu yang terlalu didengar oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dengar bukan dengan telinga tuan-tuan sekalian, dengan sifat pendengar yang ada pada Allah Subhanahu Wa Taala. Tentulah Allah Ta'ala mendengar, dan bukan deria dengar Allah SWT bersambung dengan suara kita. Dan tentulah Allah Ta'ala mendengar dengan sifat pendengarnya tuan-tuan sekalian, dengan cara Allah SWT yang Allah Ta'ala mendengar segala benda. Tuan-tuan sekalian, gunalah kesempatan-kesempatan untuk memohon keampunan daripada Allah SWT di antara dua khutbah tuan-tuan sekalian. Di akhir khutbah tuan-tuan sekalian, panjatkan doa sungguh-sungguh, kerana khatib akan membacakan doa-doa khusus untuk keamanan kepada negara, keselamatan kepada pemimpin umat Islam dan sebagainya tuan-tuan sekalian. Dan di akhir selepas Jumaat tuan-tuan sekalian, berilah kelapangan untuk masih lagi berada di tempat-tempat kita sujud sebentar tadi solat Jumaat bersama-sama, untuk kita memanjatkan doa, untuk menyambung zikir tuan-tuan sekalian. Kecuali lah orang yang ada kerja dan sebagainya. Tapi kalau yang ada kelapangan tuan-tuan sekalian, waktu-waktu itu amat berharga dan amat mustajab untuk kita panjatkan doa. Begitulah juga tuan-tuan sekalian selepas asar nanti. Dan tuan-tuan sekalian, datangkanlah perasaan ketika azan maghrib nanti, kena rasa sangat-sangat tuan-tuan sekalian, takut-takut kita tidak kunjungi oleh Jumaat lagi tuan-tuan sekalian. Ramai dah orang yang berada di kiri dan kanan kita minggu lepas dah tak ada dah. Orang yang berada di kiri dan kanan kita bulan lepas dah tak ada bulan ni. Orang yang berada di kiri dan kanan kita tahun lepas tidak ada di kiri dan kanan kita. Sekadar itu sahaja. Saya mohon keampunan daripada Allah, kemaafan daripada hadirin mukminin sekalian kalau apa yang saya sampaikan ada tersalah silap di sisi Allah SWT. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفاتحة.